Pas gitu ya. Tuh era itu tebung kan. Oh. Rawas. Itu bari direkot, bari direkot itu. Ada. Aduh. Aduh. Ampun, mantap. Moe moe. Binono ya pare binono. Aduh. Alah, ya kopi hitam. Aduh. Ampun, Gusti. Mantap. Aduh. Aduh. Wey. Mantap. Aduh. Wey. Wah, terus merokok. Aduh. Tuh, wey. Nyesep, bos. Aduh. Punya klakson. Asik. Bah. Ngopi. Oh, mantap, bos. Panen, abah. Mantap, sip. Oh. Berangkat.